Okay. Jadi malam ni kita nak cerita bab kencing manis. Kencing manis ni penyakit yang penyakit yang sangat popular sangat popular. Semua orang tahu oh kencing manis kan, tapi awareness, awareness tentang kencing manis ataupun diabetes ni sangat masih lagi sangat-sangat rendah kan dengan orang yang buat perkara-perkara yang tak betul untuk elakkan kencing manis, dengan orang yang tak faham pun macam apa kencing manis tu? Apa diabetes tu? Ha, yang itu pun satu satu benda yang kita akan kupas lah malam ni. Kan. jadi yang ini saya nak kongsi tentang satu aa, dapatan daripada National National Health and Morbidity Survey. Ha, ini tahunan punya study tentang rakyat Malaysia sahaja. Eh. Ha, untuk diabetes, satu daripada lima orang dewasa di Malaysia menghidap diabetes. Dan maksudnya, kalau macam kita dalam meeting ni 25 orang kan ha, ada 5 orang lah yang ada kerja manis kan jadi dianggarkan daripada rakyat Malaysia semua ni 3.9 juta orang yang berumur 18 tahun ke atas ada diabetes jadi kita boleh tengok dia share dalam ni juga dan nah, tengok kat bawah tu trend diabetes 2011 dan 2009 hingga 2019 ha, maksudnya kita boleh tengok Orang yang didiagnose menghidap diabetes Garisan yang warna orange tu Kita tengok percentage dia naik dengan sekata Tapi peningkatan orang yang tak tahu mereka menghidap diabetes Dia tak tahu dia ada kecil manis ataupun dia tak ada jumpa doktor Dia tak buat regular health check up Yang itu percentage dia bertambah-tambah Maksudnya kita punya masyarakat masih ada awareness yang kurang Terhadap diabetes ataupun kecil manis Ha, jadi kat sini kita boleh tengok juga aa, Nombor tu prevalence aa, Umur orang yang tak tahu dia ada kecil manis Dekat graf sebelah tu adalah Dalam golongan yang muda Tengok daripada umur 18 tu Sampai ke bar yang ketiga Umur 40-49 Dekat situlah yang paling tinggi orang tak tahu Dia ada kecil manis Sebab apa? Sebab masyarakat beranggapan Kecil manis adalah penyakit yang hampir-hampir wajib Kepada orang yang dah berumur dan sedangkan dengan gaya hidup, dengan pemakanan kita hari ini zaman sekarang orang tak kira umur dah, lebih 18 kita dah berisiko untuk dapat kencing manis jadi apa itu diabetes? diabetes atau kencing manis ya? dekat sini saya nak kongsikan tiga jenis diabetes yang ada okay, first sekali, diabetes type 1 dalam keadaan diabetes type 1 ni, badan kita tidak hasilkan insulin. Selalunya diabetes type 1 ni uh, daripada kita aduan daripada kecil dia dah cucuk insulin kan pada kecil pada awal-awal lagi pada kelahir apa lepas dia tengah membesar tu dah boleh jumpa dah insulin type 1. Seterusnya yang paling glamour sekali dalam negara kita adalah diabetes type 2. Diabetes type 2 ni berlaku bila badan kita tidak menghasilkan langsung ataupun tidak dapat menggunakan insulin secara optimum iaitu type 2. Malam ni saya memang nak cerita banyak pasal type 2 ni sebab ramai orang yang kata 3.9 juta tadi kebanyakannya adalah diabetes type 2. Yang ketiga pula adalah gestational gestis, gestis, gestational diabetes. Maksudnya ni diabetes yang berlaku semasa uh, seorang wanita tu mengandung. Kan uh, ada case lepas mengandung dia hilang diabetes tu. Han, ada kes dia terus sambung ada dia punya diabetes type 2 han, dan tapi apa-apa pun untuk orang wanita yang dapat tahu waktu bersalin dia kena kecil manis, dia ada tendensi ataupun ada risiko yang lebih besar untuk dia dapat diabetes type 2 di kemudian-kemudian hari. Jadi yang itu untuk kita tahu apa diabetes ni type 1, type 2 kan. Selalunya yang ada diabetes yang tahu lebih sikit, orang lain langsung tak tahu. Sebab dia rasa aku sihat, tak ada diabetes, tak ada kecil manis. Kan. Jadi kita nak kena faham diabetes. Diabetes berlaku dari dua masalah yang saling berkaitan. jadi yang keadaan dia masalah dia adalah pankreas. Pankreas ni organ yang menghasilkan mengeluarkan hormon insulin. Jadi pankreas ni tak mampu hasilkan cukup insulin untuk kawal kadar gula. insulin ni pula sejenis hormon yang bagi tahu kita punya satu badan ni eh, dalam darah kau banyak gula tolonglah masukkan dalam sel kan ataupun simpan dalam bentuk tenaga dalam bentuk lemak dan sebagainya tapi pankreas ni tak mampu nak buat benda tu jadi gula dalam darah pun meningkat ha, jadi dalam keadaan yang berlarutan maksudnya kalau diabetes tu tidak dapat dikesan yang menjadikan risiko tu lebih teruk adalah kita punya beta cell beta cell ni adalah satu sel yang berada di pankreas yang menghasilkan insulin jadi beta cell can burn out dan mati Maksudnya apa, beta sel ni boleh tiba-tiba pancit dia dah tak larat. Sebab dia hasilkan insulin dah banyak, tapi insulin tu tak dapat digunakan dengan dengan baik oleh badan kita. Jadi dia jadi penat. Dia penat dan ada kes dia mati. Dan bila dia dah penat dan dah mati, badan kita tak bolehkan lagi dia punya cycle dia tak boleh hasilkan insulin. Bila tak boleh hasilkan insulin, lagi problem kena cucuk insulin daripada luar pula untuk mengawal kadar darah dalam gula. Kadar gula dalam darah. Seterusnya, masalah yang kedua. Dia berkaitan. Eh. Masalah kedua, kenapa beta sel kita penat untuk hasilkan insulin yang banyak sebab badan kita ada kerintangan insulin. Ada insulin resistance. Ha, insulin resistance. Kerintangan insulin ni maksudnya macam mana? Katakanlah gula tu satu sudu besar. Nak bagi senang faham masa cerita ni. Gula tu satu sudu besar. Kita perlu insulin sampai empat sudu. Sebab badan kita macam, -macam degil kena bagi arahan kuat daripada insulin baru dia nak serap. Jadi berterusan perkara ni tanpa kita sedar maksudnya kita tak didiagnose, kita tak tahu kan, yang ini akan put pressure dekat beta cell kita. Kan, dia pancit lah, dia nak hasilkan banyak. Kan, jadi yang itulah dia punya cycle yang berlaku bila diabetes tu berlaku. Especially bila diabetes tu tidak dikesan dan ha, jadi apa simptom diabetes ni kita boleh tengok dekat diri kita sendiri kita boleh tengok dekat orang mak ayah kita pak cik mak cik kita kan eh. sama ada dia ada diabetes atau tidak kita tengok simptom-simptom ni kalau dia ada boleh nasihatkan dia untuk pergi check kadar gula ni yang pertama sekali kencing banyak terutamanya malam kan ha, maksudnya kalau siang tu kan 3 4 kali je pergi kencing Ha, nah, malam rajin dia, selang setengah jam kencing, selang setengah jam kencing ataupun selang sejam ke. Jadi kencing banyak terutama malam. Itu simptom-simptom diabetes. Ya. Eh. Nombor dua, selalu dahaga. Ha, dia minum kejap dahaga. Minum kejap dahaga. Ya. Eh. Tak macam biasa dia punya dahaga dia tu. Nombor tiga, turun berat badan tanpa mencuba. Ha, nah, selalu orang cuba pun tak turun berat badan. Yang ini bila dia turun tiba-tiba badan dia surut-surut-surut kan. Surut, surut, ha, dia turun berat badan. Itu adalah satu juga simptom diabetes. Okey, so nombor empat selalu lapar. Ha, nah, dia kejap-kejap lapar. Baru makan tadi kejap-kejap lapar lagi. ini ha, semua simptom. Kemudian penglihatan menjadi kabur. Ha, banyak faktor untuk penglihatan kabur ni. Ada orang sebab umur, ada orang sebab macam-macam masalah lain. Tapi salah satunya adalah diabetes. Kemudian dia ada kebas-kebas tangan atau kaki. Ada orang cakap kebas-kebas tiba-tiba ataupun selalu biasa dia duduk tongkat tangan tak kebas, patut tiba sekarang dia tongkat tangan sikit je dah kebas. Baru sekejap je dah kebas. Baru bersilia sekejap dah kebas. Ah ha, dia macam tu. Kemudian dia selalu letih. Kan, ha, wah ada kecemana ni dia dia bukan letih yang semput ke penat ke apa tak. Dia letih baru buat kerja sikit ah ha, letih dia teruk. Letih macam pindah satu rumah punya letih. Kan ha, yang seterusnya kulit jadi sangat-sangat kering. Ha ni, itu pun satu tanda. Kita tahu kita boleh tengok kan ha, biasa orang gelit-gelit ha, itu okey je tiba-tiba kita kering semacam ke ha, ini pun simptom. Kemudian ada luka, luka jatuh ke, luka tersagat pintu ke apa ke tapi luka tu sangat lambat sembuh. Kan yang seterusnya sengal-sengal badan. Kan dia rasa lenguh, dan rasa macam sebut tak kena je badan tu. kemudian orang yang ada diabetes ni dia mudah sakit. Mudah kena infeksi sesama ke, patuk ke, kahak ke apa-apa. Dia mudah terkena. Jadi itu simptom-simptom. Jadi untuk orang yang ada dalam grup malam ni, kita tengok benda-benda ni. Ada orang yang kita tengok yang kita tahu dia kecil manis dan dia ada simptom-simptom ni ataupun yang dia dia tak tahu dia ada kecil manis tapi dia ada simptom-simptom ni jadi kita bolehlah nak kongsikan simptom ni supaya boleh ambil perhatian tak nak diabetes tu melarat dan tak dikawal jadi yang ni saya bagi satu satu infografik lah macam mana kita nak faham pasal insulin ni lebih lah eh? insulin dan juga glucagon ha, selalu orang cakap kita nak makan benda-benda yang kurang gula supaya insulin tak naik supaya lemak dibakar Ha, jadi kita tengok dalam keadaan yang sebelah ni eh. Sekejap saya nak ambil pensel dulu. Dek boleh dengar Dek? Dengar, dengar Okey. Okay, so kita tengok dalam kes situasi ini dulu. Situasi ini kita ada high blood glucose maksudnya mungkin kita baru lepas makan nasi banyak ke apa jadi dalam darah kita ada uh, high blood glucose jadi dia akan hantar dia akan bagi tahu oh darah uh, gula dalam darah banyak pankreas akan ambil tindakan pankreas akan daripada beta cell tadi dia akan release insulin release insulin sebagai arahan supaya sel-sel kita ni fat cell pun akan serap akan tak akan masukkan glukos tadi untuk simpanan. Sama ada dia simpan sebagai lemak. Ha, ini kita cakap lemak tak terbakar, dia buat lemak pula. Ha, supaya apa? Supaya kita boleh achieve normal blood glucose level. Ha, sebab tu kalau orang cakap nak check paras gula kat mana, suruh puasa. Sebab kalau lepas makan memang semua orang akan naik. Dia punya high blood glucose. Cuma berapa jam lepas makan, pada tengok berapa cepat insulin tu akan turunkan balik gula kita ke normal. Jadi dalam bila kita katakanlah orang tu dia diet, dia jaga makan ataupun dia tengah puasa ke kan jadi dia punya glukos dia low blood glukos kan? bila bila gula tu rendah dalam darah sama juga pankreas juga akan ambil tindakan pankreas akan release glucagon glucagon ni daripada lemak eh alpha cell tu glucagon glucagon ni hormon juga alpha cell akan release bagi tahu dekat hati bagi tahu kat hati untuk pecah proseskan lemak Supaya boleh jadi glukos balik Untuk bagi kita punya Gula normal balik ha, So yang inilah function yang berlaku Dalam pancreas Bila kita punya gula dalam darah tinggi Dan bila gula dalam darah rendah ha, Jadi bila insulin naik Insulin keluar ha, Lemak taklah terbakar Sebab tu dia cakap Kalau orang tu dia makan lepas tu, Dia pergi exercise ha, Dia bakar balik apa yang dia makan ha, Lemak tak terbakar Jadi cara yang baik adalah kita nak bagi insulin kita sentiasa rendah lah gitu insulin tu rendah supaya badan kita akan membakar lemak tapi yang kita tak nak adalah gula dalam darah tinggi tapi insulin kita masih masih rendah ha, tu problem itulah diabetes punya problem ha, ok seterusnya apakah faktor penyebab faktor penyebab utama orang cakap kerja tadi tu apa yang berlaku yang berlaku insulin tak cukup atau badan kita tak hasilkan insulin tapi apakah faktor yang menyebabkan benda-benda itu terjadi? Yang pertama sekali, obesiti. Obesiti ni adalah satu masalah yang sangat besar. Kan? Saya sendiri pun masih hadapi, ada orang-orang yang masih hadapi. Mungkin ada yang berusaha, ada yang memang enjoy, tak kisah. Kan? Tapi obesiti ni dalam Malaysia 50%. Maksudnya daripada dua orang, seorang gemuk. Seorang ada obesiti. Kan? Dia dah jadi satu penyakit dah obesiti ni. Kemudian itu risiko yang paling uh, paling tinggi lah. Yang kedua, simpanan lemak di perut. Kan ha, kita selalu tengok ada orang dia dia kata, badan dia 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 ada berlemak kan. Dia gemuk satu badan. Tapi ada orang pula dia tangan kecil, kaki kecil, ah ha, dekat perut dia lebih. Kan ha, dia buncit ke boroi ke apa kan. Tapi simpanan lemak kat perut tu meningkatkan risiko untuk diabetes type 2. Kemudian yang ketiga, kurang aktif. Kan ha, bila kurang aktif ni pankreas tu tak aktif tau. Bila exercise kan dia selalu buat kerja bila belak glukos rendah, badan has, akan hasilkan. Badan akan hasil akan lepaskan glukagon tadi untuk arahkan liver bakar lemak. Kemudian bila dia ada regulate hari-hari. Tapi kalau sepanjang hari tak pernahnya rendah, makan, sekejap-kejap makan, sekejap-kejap makan, ada daripada beta sel dengan alpha sel tadi tak balance dia punya pergerakan. Kemudian yang keempat, sejarah keluarga. Ha, dia ada efek juga. Maksudnya kalau kita ada mak ayah, Nah, atuk nenek ke pakcik-pakcik yang ada kerja manis kita kena lebih aware tentang benda-benda ni especially simptom-simptom diabetes tadi kita kena tahu kan kemudian satu lagi faktor penyebab diabetes adalah rendah HDL maksudnya kita rendah kolesterol yang baik kan badan kita rendah lepas tu ada triglyceride banyak yang itu pun boleh menjadi faktor penyebab kepada diabetes type 2 jadi ini saya nak kongsi sikit saya pasal ubat kencing manis Ha, ubat kencing manis macam banyaklah ubat yang ada kat luar. Kita selalu cakapkan ubat ha, makan antibiotik kena sampai habis 10. Ha, tak boleh makan antibiotik sepanjang sebulan. Tak boleh makan ubat demam sebulan. Tak demam supaya tak demam saya nak makan ubat demam. Tak boleh macam tu. Sebab ubat dia ada pros and cons dia juga. Jadi untuk kencing manis biasanya di Malaysia doktor akan bagi metformin. Ha, ubat metformin ni ha, ada orang dia akan start dos lah. Dia akan start gradually. Datang kurangkan pun gradually. Maksudnya apa? Mula-mula sekali kecil manis mungkin dia ambil setengah. Lepas tu tambah jadi sebiji. Lepas tu tambah jadi sebiji setengah. Lepas tu tambah lagi jadi dua biji. Ha, nah, contohnya macam tu lah. Jadi apa yang metformin ni buat? Metformin ni bukanlah dia masuk dalam badan, dia suruh badan hasilkan lebih banyak insulin ke apa. Metformin ni dia akan pergi ke hati. Pergi ke hati sebab daripada makanan kita tu, dia akan kurangkan hati punya uh, pelepasan gula dalam darah. Ah uh, maksudnya pada makanan ataupun daripada dalam badan jangan dia bagi hati cakap uh, slow-slow sikit hati. Jangan jangan lepas direct nanti gula naik. Uh, jadi dia tak repair masalah utama diabetes adalah insulin. Insulin tak cukup ataupun insulin tak dihasilkan. Jadi dia mengurangkan benda-benda yang berlaku daripada situ. Uh, hmm. nombor dua apa pros dia? Pros dia dia tingkatkan insulin sensitivity. Maksudnya apa? Sensitivity ni dengan resisten dia berkait eh. Kalau orang yang high resisten, dia punya sensitivity low. So sekarang ni metformin akan tingkatkan sensitivity. Maksudnya daripada tadi eh dalam keadaan diabetes kita perlu insulin 4 sudu besar untuk settle gula 1 sudu besar. Tapi bila kita punya insulin semakin sensitif, kita perlu 2 sudu besar insulin je. Dah boleh settle 1 sudu besar gula. Ha, contohlah macam tu dah bagi senang faham. Jadi itu insulin sensitivity dia tingkatkan supaya supaya gula dalam darah lebih terkawal lah. Kemudian yang nombor tiga juga metformin juga dia kurangkan penyerapan gula dalam usus. Maksudnya pada yang kita makanan kan nutrien semua diserap dalam usus. Dia kurangkan pada makanan-makanan yang masuk tu dia kurangkan kita punya usus ambil gula. Ha, iaitu dia punya pros. Tapi dia punya cons pun ada juga sebab metformin orang akan ambil lah selalu macam orang oh dah dah, dah terbiasa dengan stigma masyarakat Biasalah lah macam dan dia gunakan metformin tu sebagai satu satu timbal timbal imbang kan check and balance pula oh, aku dah makan ni kena makan ubat kecil manis ni dan dia bukan macam tu sebab ada cons-cons dia yang kita jangan enjoy sangat kita ambil metformin ni dan cons yang pertama adalah dia kurangkan hormon testosteron maksudnya Uh, nak cakap macam ni nafsu lah orang lelaki especially effect dekat nafsu dan boleh sebabkan erectile, erectile dysfunction ha, yang ni boleh nak refer kat doktor ke nak google ke kan lah. banyak lelaki yang hadapi masalah erectile dysfunction lepas ada kecil manis dan ha, kemudian yang ini satu lagi dia boleh menyebabkan lactic acidosis yang boleh membunuh ha. yang ini penting juga dia berlaku bila lactic acid dia tak bertambah dalam darah kalau kita punya kidney function, kita punya buah pinggang tak ada masalah. So tak ada masalah dengan metformin ni. Kan? Lactic acid boleh keluar macam biasa. Tapi masalah kencing manis, dia akan first sekali dia akan attack nerve-nerve ending ataupun vessel-vessel yang kecil-kecil. Kan? Jadi organ kita dalam dalam buah pinggang tu lah yang kecil-kecil tu yang dirosakkan dahulu. Bila dia dirosakkan, dia dah dirosakkan oleh Kencing manis yang tak dikawal tak jaga langsung, tak peduli pasal kecil manis. Tanpa sedar boleh berlaku tanpa sedar lactic acidosis daripada metformin tadi boleh sam beracun sampai membunuh. Ha. dia bermula dengan keletihan ha. rasa petik ha. Lalu orang cakap oh krem lah kaki apa semua oh, sebab sebab lactic acid banyak. Ah ha. yang ini lactic acid dalam buah pinggang kau tersangkut kat situ. And so yang ini cons dia kalau ada masalah buah pinggang lah yang juga dia cycle sama. Di buah pinggang tu kacau sebab kencing manis. Kan, boleh jadi lactic acidosis kemudian yang nombor tiga ubat ni juga ni semua yang saya share ni bukan pengalaman ke apa yang ni yang saya ambil daripada bacaan-bacaan artikel dan juga report-report lah dia juga melemahkan ingatan kita maksudnya dia dia worsen cognitive performance maksudnya aa, saya apa bila orang tu ambil kecil manis dia punya kad dia punya ingatan tu jadi lemah bukan dia tak ingat benda-benda dulu ke apa dia macam contohnya dia nak hafal dia nak hafal nombor account bank Ha, biasa boleh hafal lah, tengok dua kali boleh hafal. Tiba sekarang dia jadi susah nak mengingat tu. Ha, sebab cognitive function tu ada efek daripada metformin tadi. Ha, jadi ada pros and cons. So jangan rasa macam okey lah aku ada kerja mana tapi ada metformin dah. Ha, it doesn't work like that. Sebab metformin tu tak repair apa-apa pun pasal kerja manis tu. Dia cuma repair benda-benda yang berlaku sebab kerja manis. Ha, gula dah tinggi, dia turunkan gula. Ha, insulin sensitivity, Uh, dia rendah dia tingkatkan yang itu je dia buat dia takkan tiba okey satu hari okey dah makan dah 14 tahun so tak payah makan dah metformin dia tak jadi macam tu so tu buat ubat kencing manis jadi saya kat sini saya rasa saya nak share lebih risiko daripada diabetes yang tak dikawal kan risiko pada diabetes yang tak dikawal ni ataupun tak diketahui bila tak tahu macam mana nak kawal kan jadi seronoklah kan makan nasi makan benda manis tak exercise kan makan karbohidrat banyak ke tepung banyak Ha, jadi yang paling kita risaukan adalah heart disease, penyakit jantung. Jadi National Heart Association US eh, ni daripada 2012 dia buat kajian. Dia kata 65% daripada orang yang ada diabetes akan mati daripada apa-apa saja masalah jantung ataupun stroke. Ha, jadi maksudnya nak senang faham eh, kalau ada 100 orang yang ada kecil manis dan dia tak kawal 65% akan mati sebab masalah jantung atau stroke. Ini nombor yang sangat besar. Dan juga masalah jantung ni pembunuh nombor satu. Kalau tengok dekat kita punya report kesihatan tadi, masalah jantung lah paling ramai orang mati sekali. Daripada semua kematian yang berlaku dalam Malaysia, 15% disebabkan oleh masalah jantung. Tengok rating dia macam mana kat diabetes. Diabetes lah punca dia. Dia, dia bawa ke masalah jantung. Jadi, In general, the risk of heart disease, death and stroke are more than twice as high in people with diabetes. So, bukanlah kita cakap orang lain tak ada masalah jantung. Tapi risk tu dekat orang yang diabetes lebih jauh lebih besar. Kan? Jadi tengok kat bawah ni saya ada share yang ini daripada statistik department. Eh. Nah, ha, daripada 16,325 uh, orang yang mati, 15% daripada medically certified death 2019 adalah sebab masalah jantung top cause of death in Malaysia. So yang ini yang paling kita risau kan. Ayah-ayah kita, mak-mak kita, saudara-saudara, Tok Wan, Tok Nek kita. Dan Yang ini yang kita tak nak kan. Kita tahu memang semua orang akan mati. Kan? Tapi kita kenalah ada ikhtiar dan usaha untuk mengawal dan jaga. Kan? Supaya kita boleh hidup lebih lama, enjoy lagi quality of life. Kemudian masalah nombor dua yang akan berlaku kidney damage. Kan? Kidney damage ni kerosakan buah pinggang lah kerosakan buah pinggang dia bagi tahu orang yang ada diabetes kan 20 ke 30% akan develop kidney disease dia maksudnya dia ada jadi masalah buah pinggang lah sama ada dia kena dia kena dialysis ataupun dia akan kena transplant lah tukar tu buah pinggang dia tak ada efek so dia tak ada efek dia bukanlah orang tu makan ubat ketak tak ke apa ke sebab orang tu ada diabetes dan diabetes rosakkan buah pinggang jadi kita biar lama kita tak kawal jangan ingat kita makan ubat diabetes tu tak rosakkan buah pinggang kita. Bukan macam tu. Kena kontrol penyakit ni sebab dia tak ada ubat lagi setakat ni. So daripada 10 orang yang kena kecil manis, 2-3 orang akan kena dialisis satu hari nanti kalau tak buat apa-apa. Yang ini sumber pada Australian Health Ministry. Kemudian yang kedua ni saya nak saya nak share saya baca dekat Malaysian Dialysis and Transplant Registry. Kita tengok pertambahan dia Tahun 2015 ada 7,967 pesakit baru yang kena yang perlu dialisis. Kemudian sampai ke hujung 2016 campur dengan pesakit lama semula, semua dah ada 39,711 orang yang kena buat dialisis. Dan kalau trend ni berterusan dan tak buat apa-apa tak berubah dia target 20-20, 51,000 dan 240 sampai 106,000. Sekarang ni pun kalau kita buat kajian, kita kita baca-baca artikel kita tahu tempat untuk buat dialisis tak cukup untuk tampung pesakit yang sedia ada. Sedangkan pesakit yang bertambah setiap tahun sangatlah banyak dan buat dialisis bukanlah benda yang tak sakit, benda yang tak ada hal banyak lagi kesan-kesan sampingan dia daripada dialisis tu lagi. Especially kita cakap pasal kos dan bukan semua orang ada duit. Bila beratur dekat hospital government bayar RM13 untuk satu sesi dialisis. Tapi nak beratur berapa panjang nak dapat. Kan? Boleh rosak, boleh macam-macam hal emergency baru boleh potong queue. Maksudnya dah masalah betul baru boleh potong queue. Bukan untuk penjagaan. Dan kalau nak pergi ke swasta pula, saya kira dah kos dialisis untuk tiga kali seminggu. Tiga kali seminggu biasa. Eh? Kena bayar RM200. Ha, dat, tolong mute, Dad. Kena bayar RM250 setiap kali buat dialisis. Maksudnya RM750 seminggu. Dan saya tengok harga ni saya pun takut. Kalau seminggu RM750, sebulan RM3,000 nak habis kat dialisis saja. Kan Kalau orang yang boleh cari duit, boleh sihat bekerja lagi tak apa. Tapi kalau yang kena dialisis tu ketua keluarga, macam mana? RM3,000 pendapatan habis kat dialisis je habis untuk survive sahaja. Sebab apa? Sebab tak jaga diabetes. Dan macam biasalah, pencegahan memang jauh lebih murah dan tidak sakit berbanding dengan rawatan yang jauh lebih mahal dan menyakitkan. Yang itu kedua. Yang ketiga, kita boleh ada masalah nerve damage. Ha, masuk nerve damage, ada orang kaki dia sakit, ada orang dia kebah, ada orang dia, dia rasa tingling-tingling kan, ada rasa panas kaki macam terbakar dan dan juga sampai tak rasa lah. Kan dia rasa dia tak rasa macam hujung hujung jari ke hujung kaki dia tak rasa apa, -apa dah dia, dia makin naik makin naik makin naik tu yang jadi kadang orang luka dia pijak paku ke apa tak perasan pun sebab dia punya nerve dah rosak. Kan seterusnya yang ini ada nerve damage kan. Ini dia cakap daripada dalam uh, digestive system kan kita meloya, muntah, cirit, sembelit. Kan macam untuk lelaki pula nerve damage kencing manis ni boleh buat tadi saya dah sebut dah erectile dysfunction. Kemudian dia ada eye damage. Yang dia boleh cause eye damage, uh, cataract, glaucoma. Ha, dia dia semua dia kacau kita punya blood vessel lah yang akan jadi benda-benda ni sampailah boleh buat kita jadi buta sebab kencing manis. kemudian kita punya skin condition kan tadi saya cakap di kulit jadi kering kan lepas tu bila kita punya pelindungan kulit barrier tu jadi nipis kita senang kena fungal infection atau apa-apa punya bakteria punya infection lah lepas tu susah nak sembuh. Bila ada luka ke apa-apalah sikit-sikit kan. Uh, dia susah nak sembuh. Lepas tu dia lambat. Lepas tu bila dah lambat sembuh tu kuman lagi apa semua. Yang itu yang jadi kita dengar kecil manis. Kena potong jari lah. Kena potong kaki lah untuk selamatkan bahagian-bahagian lain. Dan tu pun lepas potong luka tu tak elok ah ha, potong lagi. Kan. Kemudian ada hearing impairment. Maksudnya dia kacau juga dengan pendengaran. Jadi benda-benda yang efek dengan nerve banyak sangat diabetes kacau. Kemudian sleep apnea. Sleep apnea ni orang jenis tidur macam macam lemas dalam tidur macam itulah. Dan bawah sekali kita ada dementia. Dementia ni uh, risk of Alzheimer disease and ada disorder lah macam dementia. Bila kita punya blood sugar level huru hara memang keseluruhan badan kita ni kalau satu benda kacau memang habis semua benda dia kacau sekali. So antara bendanya ada kita punya risk untuk nyanyok kan. Tu, dementia ni macam kita kita berangan dunia sendiri kan. Right. So macam mana? Macam mana kita nak mencegah kalau kita belum ada diabetes ataupun kita pre diabetes sebab bila kita ada diabetes ni bila kita kawal elok-elok kerosakan akan minimal. Ha, minimal yang berlaku. Sebab kebanyakan kesorakan kes, kerosakan yang saya sebut tadi bila anda ada diabetes patut tak jaga, tak tahu dan sebagainya, benda-benda tu semua irreversible. Maksudnya kalau buah pinggan dah rosak, tak adanya dia boleh patah balik nak elok balik. Kalau mata dah tak nampak, bukanlah dia boleh jadi nampak jelas balik bila jaga ha, jadi kita tak nak sampai ke tahap-tahap yang macam tu tak nak ada masalah jantung, tak nak ada masalah buah pinggang jadi macam mana kita nak cegah atau kita nak kawal diabetes ni kena bertindak segera ha, untuk orang-orang yang ada faktor-faktor risiko saya cakap tadi kan orang yang obesity, orang yang tak bersenam orang yang ada simpanan lemak dekat perut banyak yang ada sejarah keluarga ada diabetes kan kena bertindak segera kan ha, nombor satu buat apa kurangkan berat badan kurangkan berat badan bila kita aa, apa kurangkan berat badan kita pilih pemakanan yang lebih sihat kan kita akan regulate balik kita akan betulkan balik kita punya aa, insulin sensitivity kan supaya apa supaya kalau badan kita dah hasilkan banyak tu je insulin cukup untuk kawal kita punya gula dalam darah kan ha, lepas tu kita tak nak ada simpanan lemak yang buat inflammation kan gula dalam badan banyak dalam darah ni inflammation berlaku merata-rata dalam badan dan inflammation ni banyak masalah inflammatory disease yang kita boleh kena. Dan nombor dua, mulalah bersenam. Memang kita sibuk dengan kehidupan harian, dengan urusan-urusan keluarga, bisnes dan kerja dan sebagainya. Tapi kena ada masa untuk menjaga diri kita sendiri. Dan mungkin kita boleh ambil seminggu tiga kali, tiga kali petang nak bersenam, nak jogging ke apa-apa saja buat yang aktif, yang buat kita berpeluh, yang buat badan kita proses segala-galanya jadi cantik, reset balik. Kita kena mulakan buat. Nombor tiga, pemakanan yang betul dan terbaik. Ha, jadi pemakanan yang betul yang baik macam mana? Kita nak kurangkan gula masuk dalam badan. Jadi kita kena kurangkan sumber-sumber glukos. Maksudnya kita sumbak, kita jangan makan minuman manis-manis. Added sugar kita tak nak. Jangan dah minum air tin, gas-gas lambak-lambak ni. Kurang-kurangkan minum stabak ke apa ke yang manis-manis dessert. Memang nampak sedap. Kita pun muda sihat. Tak ada masalah makan kek. Kek coklat dibanjiri dengan air coklat. Ditabur dengan coklat rice lagi. Ha, contohnya lah. Yang penuh dengan gula atau gula atau gula. Ha, kita kurangkan benda tu. Lepas tu kita kurangkan karbohidrat. Karbohidrat macam nasi kita. Kita kurangkan apa mimi ataupun tepung kan. Goreng tepung semua ni kan. Itu kita kurangkan. Dan yang keempat kita kena ada suplemen. Ha, suplemen untuk bantu badan kita perform the best. Jadi untuk diabetes ni daripada pengalaman daripada yang pengalaman saya dengan ada beberapa customer saya, lepas tu saya ada bacaan-bacaan saya kan untuk kencing manis sangat-sangat bagus untuk kita recommend. Kan. Orang yang ada kencing manis ke macam nak ada dah ada semua kena makan double X. Dan double X ni ada 12 vitamin, ada 9 mineral dan 17 plank concentrate. Maksudnya kalau makan dua kali sehari, badan kita dapat cukup lengkap semua yang badan perlukan satu hari. Bila masuk cukup lengkap, badan kita akan ada optimum bodily function. Maksudnya badan kita boleh perform dengan terbaik. Ha, nak hasilkan apa-apa hormon -apa ke semua cantik. Bila ada inflammation, diturunkan inflammation tu. Sebab kita makan ni penuh dengan antioksiden. Satu lagi yang, yang, yang kita nak highlight dalam double X Adalah mineral kromium Kromium ni apa dia bantu Dia bantu kurangkan insulin resistant Maksudnya yang saya cakap tadi per, Untuk satu sudu gula perlu empat sudu insulin Untuk settlekan Kromium akan bantu kurangkan bagi jadi Dua insulin dah cukup dah untuk settlekan satu sudu gula Jadi tak adalah kita mempancikkan Kita memenatkan beta cell kita untuk menghasilkan insulin yang banyak Sebab kalau dia dah penat hasilkan bila dia berhenti hasilkan dia pancit ataupun dia mati ah masalahlah kita cucuklah insulin pula sebab badan dah tak boleh hasilkan insulin sendiri ha? jadi benda ni sangat-sangat membantu ni macam macam support pada luar tau support pada luar untuk tolong badan kita untuk operate tanpa medication ha? Untuk orang yang dah makan ubat kencing manis, teruskan makan. Yang boleh kurangkan dos ataupun tambahkan dos, yang itu semua doktor. Tapi suplemen dia tak akan overlap dengan ubat, dia tak ganggu. Untuk double X tak ada masalah nak makan sekali dengan ubat metformin tadi. Kemudian nombor seterusnya apa lagi double X buat, dia akan boost energy production. Maksudnya semua orang, semua orang yang saya ada customer-customer saya bila makan double X semua bagi tahu rasa bertenaga kan kita cakap tadi antara masalah pen, masalah yang kacau sikit bagi kecil manis ni cepat letih kan bila dia makan double x dia rasa dia bertenaga bila dia rasa badan dia bertenaga badan semakin sihat kan kita punya dalaman pun kita punya mental health state dia punya dia tak adalah rasa dia ada sakit dia tak down so semua benda ni akan improve dia punya dia punya diri sendiri itulah kan jadi positif lagi jadi lebih aktif kan semua tu bagus untuk kesihatan kan nombor Seterusnya, harga dia adalah RM148. Harga ahli. Kalau orang tu bukan ahli, suruh dia jadi ahli. Sebab kalau tak jadi ahli, harga dia RM185. Mahal gila. Ha, kalau dia jadi ahli APC, baru RM20. Lepas tu dah boleh beli dah dengan harga ahli. Lagi jimat, baru RM168. Jadi untuk RM148 ni, dapat 186 tablet. Setiap satu tadi ya. Vitamin tu dia dapat RM62. Mineral dapat RM62. Dan juga pelang konsentrik pun dapat RM62 cukup untuk 31 hari makan pagi dengan petang. Ha, jadi PV dia pun tinggi. 38.5 PV. Jadi yang itu satu part. Tapi bila cakap pasal diabetes, kita tak nak kena diabetes, kita takut kena diabetes, kita, ataupun dah ada diabetes, satu lagi yang wajib ambil. Bukannya oh, pilihan nak bajet-bajet ke apa. Wajib ambil adalah Nutrilite CB Plus. Dan CB ni nama panjang dia CarboBlock. Block. Ha, Block Plus. So apa yang special pasal CB Plus ni? First sekali, CB Plus ni dia ada 100 setiap tablet eh setiap tablet ada 100 mg glycine. Glycine ni daripada soybean extract lah. Apa yang dia buat? Dia buat sama juga macam saya cakap tadi macam chromium tadi, dia improve insulin response ataupun kita punya uh, insulin sensitivity. Dia bagi kita punya insulin tu jadi lebih power, tak perlu banyak-banyak untuk settlekan gula semua masuk dalam sel dan simpanan nak rendahkan kita punya gula dalam darah. Kan? Yang ini adalah kajian yang boleh refer paper dia dekat healthline.com yang glycine ni improve insulin response. Kemudian yang kedua setiap tablet juga ada 167 mg Fasciolus vulgaris ataupun dia kidney bean extract kan kacang buah pinggang. Kan. Jadi apa yang dia buat kidney bean extract ni? Dia buat nombor satu, dia reduce blood sugar level. Maksudnya macam mana? Dia buat dia macam macam metformin tadi juga bila gula masuk dalam badan dia tak proses, dia buang. Kan dia cakap ah untuk dikatakan kita dalam setiap 3 biji yang makan, dia akan buang 500 kalori gula. Kan maksudnya bila kita makan tu tak ada spike insulin. Yang itu kita tak nak bila dia spike insulin lemak tak bakar, bila dia spike insulin kita akan lagi, sekejap je dah lapar balik. Kan jadi yang itu juga CB plus akan curb hunger dan hangga dia akan bagi tak adalah lepas makan lapar lepas makan lapar nak makan lagi Han, jadi sangat membantu untuk orang yang nak kurangkan berat badan sangat membantu dengan orang yang nak jaga betul-betul blood sugar level kan kemudian yang ini pula satu satu botol ni ada 90 tablet harga dia RM125.50 kalau bukan ahli RM156.90 jadi bila kita nak makan dia bila nak makan ni dia makan bersama dengan meal yang ada carbs Nah ha, Dia tak payah makan, makan macam double X tadi kan So macam kalau kita makan kak ha, Sikit je pagi tu memang kita jaga kan Katakan Kita makan telur je kan ha, Mungkin makan satu biji dah cukup Tapi kalau tengah hari tu tiba makan nasi kan? Nasi sedap pulak bertambah pulak Yang itu ambil sampai ke tiga biji Untuk satu hari jangan ambil lebih daripada Sembilan biji CV plus ni Dan PV dia untuk setiap satu 34.5 PV Dan Tinggi juga PV nak dekat sama dengan double X So kawan-kawan, yang itu tadi bab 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 diabetes saya harap saya punya perkongsian sedikit sebanyak bagi kita grasp the idea. Kita makin faham macam mana diabetes ni berlaku, macam apa yang menyebabkan diabetes dan juga apa simptom-simptom yang kita kena jaga. Ha, jadi satu set ni kawan-kawan, satu set ni harga ahli dia adalah RM273.50. Dan total PV dia adalah 72.5 PB. Tinggi ya. Dan set ni habis tiap-tiap bulan. So ada repeat sale yang sangat bagus. Jadi saya nak ajak kawan-kawan, kita daripada 3.9 juta orang yang diabetes, kita nak tolong 173 saja. Kan, untuk elak ataupun kawal diabetes. Kan, kalau 173 orang on dengan set ni, set double X dengan CB Plus ni untuk elak dan kontrol diabetes bonus 21% yang kawan-kawan akan dapat adalah sebanyak RM9,936.25 Ha. Ha. Jadi bolehlah buat diabetic name list lepas ni ha. Dan bila kita buat benda ni sepanjang tahun Apa kita dapat? Kita dapat pula end year bonus RM58,270.52 Kemain banyak duit dia ha. Banyak duit tolong orang Jadi jumlah pendapatan tahunan Kalau kita hanya membantu orang buat kecil ni saja kita boleh dapat sehingga 177,505.52 sen satu tahun. And, jadi yang inilah bila kita cakap tadi Pak tadi pasal diabetes kita nak kesan nak belajar kita boleh tengok. Amway sticks to its promise. And dia help people live better life. Maksudnya pada ubat je nak gantung dia bagi kita supplementation yang boleh bantu badan kita function walaupun dah ada diabetes pun boleh bagi kita jadi bertenaga balik kan. Be it dia boleh help people live better life Be it in health, wealth and also happiness And Now Kawan-kawan lepas saya cerita dah panjang lebar ni Now it's your turn It's your turn to decide If it's your life I'm talking about Adakah yang kita cakap MWI ni Helping people live better life ni adalah hidup anda hmm. Jadi dengan itu Saya harap ilmu ni jadi ilmu yang bermanfaat Kongsikan sebanyak-banyaknya boleh tengok lagi sekali dan fahamkan dan saya jumpa anda semua di puncak kejayaan. Assalamualaikum. Terima kasih.